buka lamaran awak malam tu. Tapi sebab saya nak jaga maruah awak, maruah keluarga awak, saya tak nak awak malu depan orang ramai. Awak, kenapa ni? Kali aku nak cakap kau, kau tak mahu basa. Aku dah cakap kau jangan sentuh barang-barang dalam almari ni kan. Ini kau boleh alihkan pula barang dia. Kau masukkan barang kau pula. Tapi barang saya semua kat dalam beg. Saya tak sentuh pun. Beg? Ni semua apa ni? Ni semua apa? Ha? Baju kau boleh terbang sendiri ke apa? Sumpah saya tak sentuh Marisha. Aduh. Ini barang siapa? Takkan barang aku pula. Bukan barang kau ke? Mama! Awak nak ubat? Kau pergi mana? Ambil ubat awaklah. Ubat tu ada kat engkau. Kau tunggu apa lagi? Ubatlah. Saya ingat apa ni. Tak payah cakap banyak kali dah. Apa yang awak nak sebenarnya ni?